Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan membahas beberapa hadis tentang keutamaan daripada solat. Dengan mendengar hadis tentang keutamaan solat ini akan menambah ketaatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kecintaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kecintaan kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dikarenakan solat ini adalah amalan yang paling utama. Pembeda antara orang Islam dengan orang kafir yaitu solat, dan solat ini adalah seperti kepala pada badan. Sebelum kita membahas hadis ini, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share konten ini. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, barang siapa menyatukan dua solat tanpa uzur, sungguh ia telah memasuki satu pintu dari pintu-pintu dosa besar. Diulangi, dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, barang siapa menyatukan dua solat tanpa uzur, sungguh ia telah memasuki satu pintu dari pintu-pintu dosa besar. Hadis riwayat Hakim At-Targhib. Ali radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, janganlah melambat-lambatkan tiga perkara, yaitu yang pertama, solat jika telah tiba waktunya. Yang kedua, jenazah jika telah siap untuk dikuburkan. Yang ketiga, seorang gadis jika telah ditemukan jodohnya, secepatnya dinikahkan. Banyak orang yang mengaku sebagai orang yang taat beragama dan berdisiplin dalam menjaga solat. Namun terkadang mereka mengqada solatnya di rumah masing-masing dengan alasan perjalanan, sibuk berdagang atau bekerja. Padahal mereka memiliki banyak sekali waktu luang. Apalagi mereka melambat-lambatkan solat tanpa uzur, berarti mereka telah terjerumus ke dalam dosa besar, walaupun hanya kerana mereka melakukan tidak pada waktunya. Memang dosanya tidak seberat dosa meninggalkan solat, tetapi solat tidak tepat waktu pun dapat menyeret mereka pada dosa besar. Dari Abdullah bin Ammar radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa pada suatu hari beliau bercerita mengenai solat. Lalu beliau bersabda, barang siapa yang menjaga solat, maka solat itu akan menjadi cahaya, pembela dan penyelamat baginya pada hari kiamat. Dan barang siapa yang tidak menjaga solatnya, maka tidak ada cahaya, pembela dan penyelamat baginya. Dan pada hari kiamat ia akan dikumpulkan bersama Fir'aun, Haman dan Ubay bin Khalaf. Hadis riwayat Ahmad, Ibnu Hibban dan Tabarani Durul Mansur. Semua orang pasti tahu siapa Fir'aun dan bagaimana kekufurannya sehingga ia berani menyebut dirinya Tuhan. Haman adalah Perdana Menterinya, sedangkan Ubay bin Khalaf adalah musuh besar Islam dari kalangan kaum musyrikin Makkah. Sebelum hijrah, Ubay bin Khalaf pernah berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku telah memelihara seekor kuda dengan memberinya cukup makan, dan dengan kuda itu aku akan membunuhmu, hai Muhammad. Na'udzubillahi min zalik. Sahut Nabi sallallahu alaihi wasallam, insyaallah aku yang akan membunuhmu. Ketika terjadi perang Uhud, Ubay bin Khalaf mencari Nabi sallallahu alaihi wasallam sambil berkata, jika pada hari ini Muhammad lolos dariku, pasti aku akan celaka. Ketika ia telah menemukan Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat ingin membunuhnya dari kejauhan, tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam mencegahnya. Biarkan ia mendekat. Ketika Ubay bin Khalaf telah mendekat, maka beliau mengambil sebilah tombak dari salah seorang sahabat. Lalu beliau melemparkannya ke arah Ubay dan berhasil menggores lehernya sedikit. Meskipun hanya tergores sedikit, tetapi Ubay terjatuh dari kudanya beberapa kali. Lalu dalam keadaan jatuh bangun, ia berlari ke arah pasukannya sambil berteriak,
Demi Tuhan, dia Nabi SAW telah menuduhku. Meskipun teman-temannya berusaha menenangkannya dengan berkata, jangan khawatir, itu hanya goresan. Namun ia tetap meyakini ucapan Nabi SAW ketika di Makkah, bahawa beliau akan membunuhnya. Katanya, demi Tuhan, seandainya Muhammad hanya meludahiku saja, pasti aku akan mati olehnya. Ubay bin Khalaf terus berteriak seperti seekor sapi jantan. Abu Sufyan yang pada saat itu sebagai panglima perang mereka berusaha membujuk Ubay dengan berkata, itu hanya goresan, tidak perlu kamu takutkan. Ubay menyahut, tahukah kamu siapakah orang yang telah melukaiku ini? Dia adalah Muhammad. Aku bersumpah demi Lata dan Uzza, seandainya penderitaanku ini dibagikan kepada seluruh orang Hijaz, niscaya mereka akan binasa. Di Makkah, Muhammad SAW pernah mengatakan padaku bahawa dia akan membunuhku, dan ketika itu juga hatiku merasa yakin bahawa aku akan mati di tangannya, dan aku tidak dapat lari darinya. Jika setelah berkata seperti itu Muhammad meludahiku saja, pasti aku akan mati di tangannya. Dalam perjalanan pulang, sehari sebelum tiba di Makkah, Ubay bin Khalaf pun mati. Renungkanlah kisah ini. Seharusnya kita cemburu dan menjadikan kisah ini sebagai pelajaran bagi kita. Seorang kafir tulen, musuh Nabi SAW saja begitu yakin terhadap ucapan beliau, sehingga tidak meragukan sedikit pun tentang kematiannya di tangan beliau. Sedangkan kita yang mempercayai kenabian beliau, meyakini setiap ucapan beliau, mempercayai kepastian petunjuk-petunjuk beliau, mengaku sangat mencintai beliau dan berbangga diri sebagai umat beliau, tetapi manakah sabda-sabda beliau sallallahu alaihi wasallam yang telah kita amalkan, dan manakah azab serta ancaman beliau yang benar-benar telah kita takuti? Setiap muslim mestilah bercermin untuk mengoreksi diri masing-masing sebelum ia membicarakan urusan orang lain. Dalam kitab Az-Zawajir, Ibnu Hajar rahmatullahi telah menulis kisah Qarun, Firaun dan yang lainnya. Dia menyebutkan bahawa orang yang malas melaksanakan solat akan bernasib sama seperti Firaun, Qarun dan Haman. Siapa yang melalaikan solat kerana sibuk mencari harta, maka ia akan dibangkitkan bersama Qarun. Orang yang melalaikan solat kerana kekuasaan dan pemerintahan, maka ia akan dibangkitkan bersama Firaun. Orang yang melalaikan solat kerana jabatan dan relasi, maka akan dibangkitkan bersama Haman. Dan siapa yang melalaikan solat kerana perdagangan, maka ia akan dibangkitkan bersama Ubay bin Khalaf. Apabila mereka dibangkitkan bersama orang-orang itu, tentu azab ke atas mereka pun sama sebagaimana yang telah diterangkan dalam sebagian hadis. Walaupun kedudukan hadis itu masih diperbincangkan, namun tidak diragukan lagi bahawa azab Jahannam adalah azab yang paling pedih bagi orang-orang yang di dalam hatinya ada iman. InsyaAllah, suatu saat nanti ia akan dibebaskan dari neraka Jahannam. Sedangkan orang-orang kafir akan berada dalam neraka selama-lamanya. Tetapi meskipun demikian, siapakah yang tahu berapa lama mereka akan berada dalam neraka? Mungkin mereka akan berdiam di dalamnya beribu-ribu tahun lamanya. Na'udzubillahi min zalik. Amilah. Itulah beberapa hadis tentang pentingnya solat dan tentang keutamaan daripada solat. Semoga dengan mendengar hadis ini, dengan mendengar bahasan hadis ini, maka menambah semangat kita, menambah keyakinan kita untuk bisa menjaga solat ini, untuk menjaga waktu-waktu solat ini. Dan kita berniat untuk menyampaikan kepada ahli keluarga kita, anak isteri kita, saudara-saudara kita, kakak-kakak adik kita, orang-orang tua kita, famili-famili kita, tetangga-tetangga kita, kawan-kawan kerabat, orang-orang seprofesi dengan kita,
dan kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kita jadikan solat ini sebagai penghubung antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala, dan kita jadikan rasa cinta dengan solat. Kita tutup dengan doa, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.